Assalamualaikum, Pak Izin di sini. So hari ini kita nak main game apa? Escape Butcher or Bintang. So tanpa basa, let's go. Kita main, jangan lupa subscribe and share. So jom kita mula. Okay, kat sini ada. Hai, kita boleh masuk tak? Oh boleh. Oh dia cakap. Okay, bla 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 bla. Okay, so mari kita keluar dia. Tak tahu. Kami kat mana guys? Pintunya di sini ya guys. Sorry tak nampak guys. So okay, point dia imajinasi. Oh, oh. Wee. Up. Susah lah kamera dia. Tu, dia punya ruang kecil sangat. Alasannya guys. Tengok tu. Susah lah guys. Macam mana ya? Kalau aku nak skip korang tak? Macam tak best kan? Okay, tak apa. Tak payah skip. Kita siap dah. Nice. Teruskan. Okay, checkpoint. Okay, ni apa ni guys? Aku pun tak tahu. Gigi tak ada ke ni? Eh, bukan. Oh, ni atas ni. Salji. Bukan salji. Aisyah, macam ais tajam kan? Faham. Ingat benda tadi. Alamak. Malas ni. Oh. OMG. LOL. Eh, lupa nak tutup ni. Okay, ni apa ni? Tak boleh kena benda tu eh. Salah tak boleh. Lama ai. Benda tu besar. Okey, faham. Okey, dah faham. So let's go kita main. Nice. Sebab tadi kita tak apa? Tadi kita baru nak tunjuk contoh. Tiba. Okay, tak apa, kita teruskan. Jangan buang masa, kita nak menang. Bukan nak kalah. Itu cara untuk nak menang guys. Okay. Tak apa. Kita teruskan. Mana ni? Oh situ. Tak nampak. Okay. Wih. Ya, aku ingat kena tadi. Dia. Okay, ni ada kotak. Okay, sini ke sini? Okay, so kita ada sausage. Ay, ni apa? Askim ke apa? Askim boleh jadi sausage panjang. Ni macam tu. Dan bawah ni apa guys? Warna pink. Tak pasti. Okay. Tak apa, kita lihat. Ish, salah. Nak buat aku tak boleh. Ishlah. Malas lah. Aku tak suka kalau macam ni. Ni panjang-panjang. Malas ni. Tu jatuh-jatuh. Paling bijak ah. Okay. Ni apa guys? Oh. Lah. Tak nampak guys. Tapi ni kecil sangat ni. Oh. Ui. Bar. Okay, go. Okay, go. Nice. Jujur. Okay, checkpoint. Kita boleh kena benda ni. Sangat easy. Okay. Okay, ada ni. Tak payah buang masa. Teruskan saja. How are you? Aku tak pasti. Oh, dah. Apa? Bacon. Ish. Ni bacon. Bukan bacon eh. Ni memang bacon. Lapisan daging babi. Tak pasti. Tak betul lah tu, tapi tak ini. Oh. Okay. Yes, sir. Okay, nice. Okay.
kena pula terlajak. Tapi tak apa, nasib baik. Apa ni? Tak apa-apa. Okey, kita teruskan saja. Okey, nice. Okey, hi. Kepala kotak, bukan. Badan kotak. Wey, kejut gila. Apa ni menaci? Ish. Mai, ish, asal ada lembu situ. Seram. Ei, malaslah. Aku nak cepat ni. Nak habiskan video. Okay, tak apalah. Aku skip eh. Okay, so kita dah skip. Let's go. Okay, turun bawah. Okay, sangat easy ya guys. Sangat easy. Wah! Oh, oh, okay. So, di sini ada lembu. Kena kejar tak? Tak pasti. Aku rasa takut. Dia cuma tunjuk je. Macam mana nak masuk? Lazy dia. Ya Allah. Okay. Nak tanya lembu ni. Bab. Lembu ni kenapalah? Lembu ni dia bergerak pula. Takpelah, lompat je lah. Malas lah. Aku skip lagi. Okay, kita dah skip. Jom lah. Penat betul. Penat. Kita kena tu eh. Masuk dalam mulut lembu tu. Macam mana guys? Gila dia. Memang gila. Wah. Lalu sini nak. Maai. Langsung tak boleh chance. Okay, okay, kita betul-betul. Mana sini kan? Susah macam ni. Gila lipis. Lepas tu dia punya leg. Lepas tu dia punya asip kau main panjang. Tak apa, kita cuba. Tak cuba? Mana? Tak cuba, tak tahu. Kan? Betul. Okay. Ni kena jatuh. Seram lah. Jatuh lagi. Aku dah jatuh dah tadi. Okay. And lepas tu kena masuk dalam mulut dia. Let's go. Okay. Kita dah masuk. Okay, kita dah masuk. So, OMG, apa ni? Ya. Kita kena berlangsung. Wee. Oh. Aku nak boleh sampai situ. Sebab macam game lain ni. Wah. Macam nak naik? Bisa ingat? Tahu tak apa. Mana tempat? Alah, kat nombor dari sini ya. Nak kena gelongsor lagi. 2, 3 kucing berlari. Mana satu nak kena lompat? Tak betul je. Okay, dah. Nice, ada checkpoint. Okay, ni ada tulang. Lompat si kata. Tiba dah guys. Dah masuk lagu apa dah tu. Hai, bacon. Okay, ni easy je guys. Easy. Okay. Lepas tu. Kita ikut je bacon ni. Walaupun dia nuk. Okay, lepas tu. Lepas tu. Ui, bijak gila tu. Yang kita yang buat video ni pun tak bijak. What? Apakah? Macam ni kita kena ulang lah. Okay, mula sini kan. Toyol. Lepas tu sini, bacon. Lepas tu sini. Lepas tu sini balik. Okay, ingat. Lepas tu kita kena lompat. Sebelum. Salah ya. Itu bukan cara-caranya. Walaupun nampak kan, tapi sebenarnya ditembus. Dia saja. Dia nak suruh kita berakal. Kita apa, kita teruskan. Lambat sangatlah dia spawn ni. Dah nak mati dah. Alamak.
Tak apa. Cuba lagi sekali. Ke skip-skip lah. Okey, kita dah skip. So, ni kita diri tempat taik lagi. Yang peliknya, lembu pun nak kena. Sebelum ni kita dah buat kan? Ada taik juga. Tapi ni lain sikit. Awal-awal pun dah matikah? Yang sebelum ni, dia keluar dari jamban. Ni keluar dari... Aku rasa dia buntut. Ataupun punggung, Ustaz Fazim. Sorry eh, minta maaf. Okay, lain sekali eh, lain sekali. Kalau tak boleh juga, kita skip. Okay, bye-bye. Okay guys, dah berjaya dan kita keluar dari bontot dia. Dah agak. Teruskan. Penat gila weh, tadi. Skip nampaklah macam satu kali je. Tapi, macam ni lah. Siapa ni? Abang Dinosaur, dia tulis Faizy, Faizy. Saya tengah buat channel ni. Mengacau ya. Okay, nice. Nantilah kita tutup dulu kejap ni. Tak payah layan dia. Kesian.